Kadang-kadang baru nak mula, tiba-tiba dah game. Saya ada masalah cepat pancut ataupun muntah awal. Rasa macam tak guna dan kesian juga kepada mem saya. Bila jadi macam tu, nak ajak selalu pun saya dah tak berani. Dah try macam-macam tip yang kawan saya bagi. Sampai saya ada beli minyak lintah lah, minyak belacak lah. Satu pun tak jadi. Bila satu masa saya ada nampak satu iklan, tak tahulah kenapa saya ni tergerak hati, terbuka hati nak mencuba madu Libya ni. Mungkin dia berbeza, tak perlu nak sapu-sapu. Kita tahulah kandungan madu banyak khasiat. Jadi produk ni instant effect. Tak perlu prepare lama, makan terus saja. Sekarang saya dah rasa berfungsi semula sebagai seorang suami. Seronok bila tengok isteri saya makin ceria, tersenyum je. Rasa macam baru kahwin lah pula. Okey, anda boleh cuba dapatkan madu Libya ni. Kalau beli 3 dapatlah murah. Bolehlah spare bawa ke rumah dan bawa bercuti dengan wife. Macam cakap honeymoon.